Of course, because of the brown. Actually, our competitor is a city. Performance also as good as a city. The same little test. Before development start. Untuk memimpin bacaan doa, seketika dipersilakan. For us to continue to give good products to Proton in years to come. Kepada rakan teknikal, Jujin dan semua rakan Wajah diteruskan lagi dengan mempersilakan Yang Berusaha Encik Hamidul bin Abdullah, Pengurusi Eksekutif EPMB untuk menyampaikan ucapan seketika dipersilakan. I'm here with my English. Tidak lupa kepada deep kehormat tuan-tuan dan puan-puan semua yang hadir. Terima kasih tidak terhingga kerana sudi bersama kami hari ini. Akhir kata, kita akan bersama Kembali semula ke tempat duduk. Silakan. Kekuatan nabuk atau vision tracker. Tapi dia